Saudara, program pengakreditan pembelajaran berdasarkan pengalaman terdahulu atau APEL memberi peluang kepada mereka yang mempunyai pengalaman kerja tetapi kurang kelayakan atau tiada kelayakan akademik untuk menyambung pengajian ke peringkat lebih tinggi. Ia didefinisikan sebagai satu proses sistematik yang melibatkan identifikasi, dokumentasi dan penilaian pembelajaran berasaskan Pengalaman terdahulu dan kita mahu mengetahui lebih lanjut mengenai apel dan untuk itu juga kami bawakan ke studio Profesor Dr Haja Rozia Janor beliau merupakan pengarah hal ehwal kurikulum Universiti Teknologi Mara (UiTM). Terima kasih Prof. kerana sudi bersama kami. Baik kalau kita um, mengetahui bahawa di uh, apel ini telah pun ada sejak 2011 dan um, tetapi tidak ramai yang mengetahui mengenainya. Mungkin um, Prof boleh memberitahu kami sebenarnya apa program APEL ini dan siapa yang layak untuk memohon. Uh, sebenarnya program APEL ini memang betul telah dimulakan sejak 2011. Dari segi uh, garis panduannya uh -huh. di peringkat MQA sebenarnya pihak yang bertanggungjawab untuk mengawal selia APEL ini adalah MQA. Uh -huh. Uh, 2011, mereka telah menyediakan garis panduan untuk uh, kemasukan ke program serjana muda. Uh -huh. uh, dan pada tahun 2013, mereka telah juga menyediakan garis panduan untuk kemasukan ke peringkat sijil dan diploma melalui uh, saluran APEL ini. Uh -huh. Dan yang terbaru pada 2014, so MQA juga telah menyediakan uh, uh, aspek uh, garis panduan untuk kemasukan ke peringkat serjana. Jadi sebenarnya ini adalah laluan alternatif uh -huh. untuk rakyat Malaysia lah. Baik, um, had umur sebenarnya ada atau tidak had umur kepada mereka yang ingin menyertai program APEL ini? Ada, ada. Mengikut peringkat. Uh -huh. Kalau untuk sijil, peringkat sijil, kita uh, MQA menetapkan sekurang uh, paling minima 19 tahun. Paling minima nah, 19, 19 tahun. tahun. Jadi Dan mesti men mencapai 19 tahun pada tahun memohon melebihi uh, 19 tahun lah. Uh -huh. Baik, um, itu kita dah tahu tentang kewujudannya. Bagaimana pula dengan tujuan utama atau objektif utama apel ini? Seperti yang Fiona sebut tadilah, mm -hmm. tujuannya sebenarnya nak memberi pengiktirafan. Memberi pengiktirafan kepada pengalaman dahulu. Kadang-kadang mm -hmm. seorang individu itu telah pun melalui macam-macam pengalaman. Mm -hmm. Contohnya sebagai performer, menyanyi contohnya, ataupun tukang masak. Mm -hmm. Jadi kita, NQA ini telah menyediakan satu laluan untuk mengiktiraf uh -huh. pengalaman lalu itu dan mungkin boleh dijadikan sebagai syarat kemasukan. Hanya untuk kemasukan ke pengajian tinggi. Uh -huh. Sama ada sijil, diploma, sarjana muda atau sarjana setakat ini. Atau sarjana untuk yes. setakat ini. Yes. Baik, um, boleh atau tidak kita katakan bahawa program ini adalah selari dengan agenda pembelajaran sepanjang hayat atas pendidikan negara. Kita uh, katakan mengenai hak pembelajaran seorang uh, rakyat itu. Ya betul. Begitu uh -huh. hak kerajaan sebenarnya untuk menyumbang ke arah uh, pembelajaran sepanjang hayat. Dan kami juga difahamkan bahawa UITM akan uh, meneruskan uh, program ini. Uh, kalau saya difahamkan bahawa sebelum ini uh, UITM tidak pernah uh, menjayakan program ini. Kenapa tidak? Uh, kita pernah kita memang telah lama men, menerajui program jarak jauh uh -huh. ya uh, tapi kita pun mengambil kira sebenarnya tapi ketika itu belum ada satu garis panduan sebegini uh -huh. uh, di mana MQA ditubuhkan 2000 tahun 2007 di bawah akta uh, kelayakan Malaysia uh -huh. uh, sekarang ini semua kelayakan-kelayakan di institusi pengajian tinggi baik awam ataupun uh, private uh -huh. kita perlu melalui memenuhi kehendak akta tersebut. Dan sekarang ini, di bawah program PHS ini, Pendidikan Sepanjang mm -hmm. Hayat, jadi salah satunya adalah APEL. Dan mm -hmm. APEL ini menjamin sebenarnya menjamin kualiti uh, graduan yang akan keluar melalui saluran sebegini. Mm -hmm. uh. Dan bila agaknya UITM UIT, akan memulakan? Okay. Di UITM, Senate UITM telah pun meluluskan uh, penggunaan uh, APEL ini. Mm -hmm. Jadi kita hanya menunggu calon sebenarnya. Oh, menunggu calon. Iya. Jadi kalau ada calon daripada luar yang apa yang proses yang mereka kena lalui adalah mereka kena menyediakan portfolio sebenarnya. Menyediakan portfolio yang boleh dimuat turun daripada MQA, uh -huh. laman sesawang MQA. Uh -huh. Isikan portfolio tersebut dan uh, menceritakan tentang pengalaman mereka. Uh -huh. Uh, apabila uh, dan dihantar kepada pihak MQA kalau MQA uh, melaksanakan penilaian tersebut jika layak uh -huh. dia baru boleh memohon mana-mana institusi uh, industri awam ataupun mana-mana institusi lah yang jadi menerima. di UITM uh -huh. kita menunggu sahaja calon baik, apa kursus yang ditawarkan sebenarnya ataupun yang disediakan? ok, kalau yang melalui APEL ini ada empat program sebenarnya uh -huh. sama ada program perniagaan uh, program seni persembahan uh -huh. program Uh, komputer, uh, IT, IT dan juga pendidikan. Mm -hmm. dan Jadi kita ikut uh, kelayakan yang ditentukan oleh uh, MQI. Mm -hmm. Dan dari segi pengajian pula, kalau kita mendapati mereka masih bekerja ada mm -hmm. atau tidak uh, pengajian jarak jauh ataupun mereka harus mengikuti pengajian sepenuh masa uh, uh, di UITM kita ada jarak jauh semua dia kerja dan mm -hmm. seterusnya uh, di, seterusnya mengambil. Uh, mm -hmm. Pengajian tersebut lah. Tapi kalau kita nak menggunakan APEL ini hanya untuk kemasukan. Hanya untuk, untuk kemasukan ke, kelayakan sahaja. Kelayakan kemasukan. Uh -huh. Apabila dia memasuki uh, program UITM, diterima masuk oleh uh -huh. senat UITM, dia akan mengikuti program seperti mana yang dijalankan oleh PJJ lah. Kita uh -huh. punya program jarak jauh. Baik Prof, um, kami juga ingin bertanya sendiri kepada salah seorang yang pernah menyambung pengajian uh -huh. melalui um, program APEL ini dan uh, saya difahamkan di talian sekarang adalah Muhammad Erwan, Muhammad Saleh. Kalau anda sudah bersedia, Erwan? Ya, ya, saya saya. Hello, Erwan. Ya, saya Ah, Ya, saya. Baik, kalau um, dari Erwan sendiri, menerusi apel ini, Erwan menyambung uh, pengajian dalam bidang apa dan di mana? Okey, saya mengikuti meng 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 program uh, pelajaran diploma baking science and technology di Malaysia mm -hmm. Institute of Baking di Petaling Jaya. Mm -hmm. Dan adakah uh, Erwan telah tamat pengajian? Ya, saya baru je habis uh, graduate pada 16 September yang lepas dan uh -huh. sekarang pun dah bekerja di Cameron Highland Resortlah. Secara terus tamat pengajian dan terus bekerja. Ah ya, yeah, betul. Dan uh, kalau boleh dikongsikan kepada kami, apa sebenarnya kebaikan dan kelebihan uh, program APEL ini? Uh, kebaikan program APEL ini adalah sebuah, sebuah program yang memberi peluang kedua kepada saya. Atau uh -huh. siapa sahaja di luar sana yang bercita-cita untuk melanjutkan pelajaran di ABT ke IPTA dan uh -huh. membuka pengalaman uh, kerja terdahulu. Walaupun saya tidak mempunyai kelulusan peringkat TMA dan SPM, namun uh -huh. saya melalui program APTA ini dapat membolehkan saya mengikuti pelajaran, menyambungkan pelajaran. Uh -huh. Baik kalau uh, Erwan ada sedikit uh, nasihat kepada mereka di luar sana yang mungkin agak keberatan ataupun malu-malu untuk menyambung pengajian disebabkan faktor umur mereka. Faktor umur tidak mem, uh, memahalang kita untuk belajar kita mm -hmm. boleh meneruskan apa tu cerita-cerita uh, kita kita dengan ya, tak kita umur tak kita penting bagi saya untuk menyambung pelajaran. Mm -hmm. ya. Baik, terima kasih uh, Muhammad Erwan. Muhammad Saleh, kami doakan agar uh, Erwan berjaya dalam apa jua bidang yang Erwan ceburi sekarang. Terima kasih sekali lagi. Uh, terima kasih. Baik prof, kita mendengar sendiri uh, daripada salah seorang yang pernah mengikuti apel ini. Ini memberi dia peluang kedua sebenarnya. Dan uh, bagi UiTM sendiri melihat kepada perkara apel ini mungkin uh, masih tidak terlewat sebenarnya tetapi bagi mereka yang di luar sana yang ada kesempitan dari segi kewangan, adakah mereka juga akan mendapat biasiswa dan sebagainya? Mereka kena membayarlah. Mereka uh -huh. membayar. Bukan seperti perdana, bukan seperti program perdana. Uh -huh. Apa yang kita kena pastikan adalah kelayakan itu apabila telah diakreditasikan oleh MQA uh -huh. dan dia sendiri sudah meletakkan program mana yang dia nak ambil. Uh -huh. Itu bergantung kepada calon. Jadi kita akan menerima permohonan itu dan seterusnya melanjutkan pengajian di peringkat, kalau sijil, sijil lah, diploma uh -huh. tapi kita dah tak banyak program sijil, diploma yang banyak, diploma di uh, Sarjana Muda dan Sarjana. Sebenarnya, Kalau, aha, teruskan. Sebenarnya program ini uh, bagus, sebenarnya sebab mm. kita rakyat Malaysia kita, rakyat Malaysia kita sebenarnya dari segi uh, statistik pekerja lah, mm. statistik penduduk yang bekerja, labour force kita sebenarnya 55% labour force kita adalah berpendidikan setakat SPM, setakat SPM. Ya, yang ada pendidikan tinggi hanya 26.4% daripada 30 juta, 13 juta hanya segelintir ya, hanya segelintir jadi kita ada peluang UITM dan juga negara uh -huh. ada peluang untuk uh, mengiktiraf uh, pengalaman lalu ini supaya uh -huh. mereka ini dapat memasuki institusi pengajian tinggi di mana-mana sama ada UA uh, universiti awam ataupun universiti uh, private uh -huh. kalau uh, prof boleh kongsikan kepada kami pusat pengajian tinggi yang terlibat dalam menawarkan tempat uh, untuk mereka yang layak ini saya rasa semua kebanyakannya ada tapi yang macam sebut, Erwan sebut tadilah mm -hmm. dia daripada Kelana Jaya tadi. Mm -hmm. Ya? Hmm. So, ada tempat-tempat yang tertentu. Yes. Baik, kalau tempoh pengajian kita tahu kalau uh, peringkat diploma ada yang ambil dalam 3 atau 4 semester. Mm -hmm. Kalau program APEL ini adakah dia sama seperti pengajian biasa juga? Uh, saya nak tegaskan di sini APEL ini adalah untuk tujuan intik, kemasukan, melayakkan dia masuk. Mm -hmm. Apabila dia layak masuk, dia mesti mengikuti program seperti mana sedia ada. Kalau tiga tahun, tiga tahun lah. Itu minimum tiga tahun. Minimum tiga uh, tahun. Kalau terpaksa mengulang tu dia akan jadi tiga tahun setengah. <laughs> Baik, um, sudah berapa lama uh, UITM menunggu uh, membuka permohonan ini? Sejak, uh, sebenarnya macam saya kata, program jarak jauh dah lama kita tawarkan. Mm -hmm. Tapi yang melalui APEL, memang kita bersedia uh, sejak uh, disediakan pekeliling. Pekeliling. Mm -hmm. pekeliling 2011 dikeluarkan oleh MQA kita bawa ke senat dan diluluskan ada atau tidak sudah uh, apa beberapa senarai yang sudah uh, tersedia uh, tak boleh saya nak nyatakan di sini pasti <laughs> boleh boleh nyatakan baik um, hmm. menerusi program apa ini <laughs> um, harapan <laughs> profesor sendiri dan saya juga mungkin harapan kepada mereka di luar sana yang boleh disampaikan silakan prof sebenarnya pada saya uh, harapannya supaya ramai lagi orang boleh buat ni tak semestinya datang ke UiTM tapi uh -huh. kami sentiasa bersedia uh, tapi lebih kepada as aspirasi negara uh -huh. untuk kita menjadi negara maju uh -huh. uh, ini satu cara untuk kita meningkatkan uh, rakyat kita punya kompetensi uh -huh. dan juga mengiktiraf Pengalaman lalu itu sebagai uh, pengajian tinggi. Uh -huh. Pada pandangan saya itu boleh menyamatarakan Malaysia dengan negara-negara maju yang lain. Uh -huh. Jadi harapan saya cuma cabarannya di sini adalah calon, calon untuk menyediakan portfolio itu. Uh -huh. Kami mengenal pasti itu mungkinannya satu satu kekangan kepada calon-calon uh -huh. uh, untuk menggunakan laluan APEL ini untuk ke program-program Uitm uh -huh. sebab mereka perlu menyediakan dokumentasi. Uh, boleh melawati melawati laman sesawang MQA memang kita kita kena pastilah mereka kena menyediakan bukti-bukti uh, uh -huh. bahawa uh, dan juga sokongan-sokongan seperti uh, majikan bahawa semua pengalaman itu memang mereka lalui. Uh -huh. Jadi kita tak boleh menerima uh, apa yang mereka katakan mereka dah lakukan ya mm -hmm. jadi kita mesti menjamin kualiti itulah Dan ada juga... atau tidak um, pihak yang bertanggungjawab untuk membantu mereka dalam um, menyediakan portfolio ini setakat ini saya tak nampak tapi mm -hmm. saya jangka ia mungkin boleh dijadikan satu peluang pekerjaan jugalah mm -hmm. untuk kalau graduan-graduan kita yang sekarang ni Uh, mana yang tahu menganggu, boleh mereka menyediakan perkhidmatan. Menyediakan perkhidmatan itu. Baik, terima kasih ada. kami ucapkan dan saya pasti uh, UITM sebenarnya menunggu uh, apel ini untuk berlangsung. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada Profesor Dr. Hajah Rozia Janor. Beliau merupakan pengarah Hal Ehwal Kurikulum Universiti Teknologi Mara UITM. Terima kasih sekali lagi kami ucapkan.